meletakkan jawatan Tan Sri Muhammad Nor Yusof sebagai pengerusi lembaga TH berkuat kuasa semalam tiada kaitan dengan sebarang tekanan politik atau campur tangan kerajaan Perikatan Nasional PN. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Mansur Syahri berkata, jika terdapat unsur politik, Muhammad Nor yang memegang jawatan tersebut sejak era Pakatan Harapan PH, sudah lama ditukar selepas PN mengambil alih pentadbiran negara. Hal ini peletakan jawatan kerana setiap menteri baharu mempunyai perancangan tersendiri. Menteri sendiri pun boleh bertukar lebih kerap, jadi satu perkara biasa jika pengurusan atau pengerusi syarikat berkaitan kerajaan, GLC, bertukar. Ini tiada tekanan politik, katanya.